bahasa. Ini kisah tentang Faziha. Ini Faziha. Beliau berumur 28 tahun. Beliau merupakan usahawan yang sangat berjaya. Beliau mempunyai 5 buah syarikat di dalam dan di luar negara. Jemput masuk, Puan. Terima kasih, Ali. Semasa Faziha dalam perjalanan ke sebuah syarikat, tiba-tiba dia ternampak seorang budak terjatuh dan seorang makcik membantunya. Situasi ini membuatkan Faziha teringat kejadian 19 tahun yang lepas. Ma, ayah, siapa nak jaga Faziha? Pada 19 tahun yang lepas, ibu bapa Faziha telah terlibat dalam kemalangan jalan raya. Faziha menangis seharian. Mujurlah Mak Leha dan Pak Samad ingin mengambil Faziha sebagai anak angkat. Mereka sentiasa memberikan sokongan dan kasih sayang kepada Faziha walaupun Faziha hanyalah anak angkat. Mak Leha dan Pak Samad berasa sangat bangga dengan pencapaian Faziha. Faziha cemerlang dalam semua bidang. Tahniah Faziha kerana mendapat keputusan cemerlang dalam SPM. Tahniah Faziha, makcik bangga dengan kamu. Sebagai tanda terima kasih kepada Mak Leha dan Pak Samad, Faziha telah menghadiahkan sebuah rumah kepada mereka. Terima kasih, Mak, Ayah kerana telah membesarkan saya. Mak Leha dan Pak Samad berasa terharu dengan pemberian tersebut.